Just make a wish. Wala sa'yo. Doa lah, apa? Doa, doa. Sana yung doa? Bismillahirrahmanirrahim. Lagi? Lagi? Okay, abang, abang, you dah 4 years old, you dah pandai baca Al-Fatihah kan? Cepat, cepat, jadi nak dengar bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki amiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin. Okay, you can imam dah. You pour on top this chocolate cake. Ini ada how many kids? 1, 2, 3, 4. Four means? I'm 4. Malam ni hari jadi anak anda. It's a tamarind. Malam ni hari jadi anak anda saya. Minta doakan yang baik-baik buat dia. Menjadi anak yang soleh. Anak yang baik. Tu Auntie Pika. Auntie Pika will send us cake. On your birthday. Nah. What? For here. Cake. Okay, kita nak tengok kreativiti Anaki. Abang, wait. Okay. 4, 3, 2, 1, go. This one. No, this one. Okay. Tak ada pun. Oh, too much. Never mind. You can just sprinkle everywhere. Okay. Mama, it's okay. This one. Adik sing for abang. Okay. How you sing birthday song, adik? Yes. Sprinkle on top. Oh yeah, that is Milo dinosaur cake. Oh yeah, ke? I love Milo. Hey Milo. Bang, say doakan saya. Doakan saya. Umur saya dah 4 tahun. Maybe light up the candle. Okay, baby boy, kita nak light up the candle. Yes. Yeah, okay. Alright. Mana birthday sign tu? Here. No. Okay. No. Where you want to put? Here, or here? Here. Okay. Sabar. Jangan lupa subscribe Viral Over Channel. Please. Butang kat bawah ni je. Okay? Thank you. Birthday boy, sit in the middle. Okay. Here, bang. Mana lighter tadi? Lighter? Mana? Oh, tu je. Tu dekat atas bawah. Nah. Adik, how you sing birthday song? Memandangkan kita tak boleh nak ajak ramai-ramai celebrate birthday Anaki di luar, jadi kita celebrate di sini je dengan semua orang. Walaupun sepatutnya pukul 12 lagi, tapi dia dah tak sabar. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Wah, dah 4 years old, dah besar dah tengok. Besar tak perut dia? Janganlah, Daddy. Saya cabi. Happy birthday to abang. Sesiapa Mira Rimal kat sini nak bagi baju dekat anak Ki, jangan bagi baju 4 tahun. Dia pakai baju 6-7 tahun. Okay, ready? Okay. Ready? Kita nak sing ni. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Anaki. Happy birthday to my son. Yay! Okay, blow the candle. Not too close lah from there. I blow all. Lemak helio. Lagi. Oh, penuh helio cake ni. Oh, macam mana Daddy nak makan ni? Yay! Happy birthday, Abang. Happy birthday. Thank you, everyone. Sisha. Happy birthday, Abang. Kita buat hari ni. Happy.
Jadi abang. Okay, Daddy nak yang mana? Anak yang ni. Of course. Oh, wait, mommy take a spoon. Happy birthday. Mommy, why you keluarkan ni? What? Birthday sign. Okay, put it back. Eh, adik nak blow candle. Okay, adik blow candle. Mana lighter bang? Ambil lighter bang. Tu yang green. It's dangerous. Eh, adik nak blow. Adik pun nak. Okay, you have to feed mommy, daddy and adik. Okay, blow. Eh, abang tak payahlah. Ayolah, adik belajar. Dia adik belum. Dia belum je belajar blow candle. Nanti birthday dia. Okay, blow. More. Yay! Yeah. Excitednya. Okay. This is for you. It's so small. Okay. Bismillah. Mami, take off this one, okay? Okay. Take off all lah yang tu. Baca doa makan. Louder. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Okay, jemput makan semua. Mira gonna end this live sekarang sebab bateri Mira dah low. Terima kasih Sudi. Sudi join birthday Anaki dalam berapa minit ni je. Thank you. Bye bye. Flying kiss adik. Adik flying kiss. Abang flying kiss. Bye. Okay, bye. Bye. Assalamualaikum. Bye. Sorry, it's DJ.